dah bagi cakap tadi. Rizky, come on Rizky. It's your first time, Rizky. Hey Rizky, ini bukan padang. Ini bukan padang. Wafi, kau boleh masuk sendiri, kau pergi sendiri. Jelos! Cameraman. Cameraman kau mai? Ha. SEMESTI. Go buat. Wafi jangan duduk belakang defender Wafi. Oi.
Hopping! Tinggi lah lagi maju. Go, pergi. Eh, aku tak nak hilang bola lah weh. Kau banyak hilang bola, fikir. Pergi. Go. SEMESTI. Back low. Bapa banyak mistake kau dah buat. Rifki, kau side Rifki. Tengoklah line. Aku dah cakap jangan mendongak. Abang fokus, abang. Maju.
Rifki, lambatlah Rifki, lambat respon lah kau. Tinggi. Tinggi lah, maju tinggi, kau tak faham ke? Kau ambil pun 2 step je, Wafi. Kau expect bola datang macam mana? 2 step tu. Hey, come on, please. Fokus. Wafi, tak payah tu bos. Orang satu. Okay, first ball. Pergi dulu. Pergi. Tolak tepi pergi. Tolak pergi. Go. Handphone! Komunikasi lah betul-betul! Evan! Apa masalah kau, Evan? Go. Hey, kali ni. Go. Pattern. Ambil tu your position, Irfan! Go! Oh!
Datang ni habis seminggu ni kau imut. Apa masalah tak tahu? Cinta. Go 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 go. Isai, pergi, pergi. Challenge! Challenge!
Oi, kaki ref. Ref, kaki dekat kepala tadi tu, ref. Terus. Sidik. Tangan juga. Body steady dip. Tangan lip. Go! Come on, Wolfus! Fine, lawan. Ni Raf, budak tu daripada belakang dia sepak kat dia, Raf. Iman, pergi balik, Iman. Habis dulu. Biar lepas. Oh, biar. Baik.
Ref. Pergi. Back. JPN kami. Kalau warna merah saya tak pasti. Sedar kami. Mungkin sedar kot. Okey, nanti tengok. Kita bukan merah kan? Kita bukan bas merah kan? Ha. Merun tu. Sebelah abang kuning. Kalau merah biasanya sedar. Sedar padang sini ke bukan? Kita lepak JPN merah apa? Tak perasan pula. Sebelah merah. Bagi sedikit Sebelah semesti. Boleh telefon tak? Ah, nanti kita Watch out!
Dia lagi. Dah.